Jika X ialah nombor bulat, apakah set lain yang dipunyai oleh X? Dan kita telah lihat kepada beberapa video-video yang lepas yang tanggapan set nombor bulat ialah agak samar-samar. Kadang-kadang, nombor bulat bermaksud integer yang tidak bersifat negatif. Jadi, kadang-kadang ia bermaksud integer bukan bersifat negatif. Dan kadang-kadang ia bermaksud kesemua integer. Tetapi dalam konteks ini, dan saya sebenarnya sedang melihat kepada apa yang dicari oleh penulis soalan ini dan standard yang dimaksudkan. Dan dari pandangan mereka, nombor bulat itu ialah integer yang bersifat bukan negatif. Seperti 0, 1, 2, 3 dan sebagainya. Dan saya juga melihat kepada apa yang mereka maksudkan dan ingat, ini hanyalah mengikut apa yang ditulis oleh penulis soalan. Ia bukan tertakluk kepada bagaimana kita melihatnya. Walau bagaimanapun, mereka melihat nombor asli sebagai nombor positif. Ya, nombor asli sebagai nombor positif. Telah saya maklumkan dalam dua video yang terdahulu yang sesetengah orang melihat nombor asli sebagai nombor positif, tetapi ada juga yang memasukkan angka kosong sebagai nombor asli. Tapi dalam konteks ini, ia hanyalah integer positif. Integer positif yang sememangnya tidak termasuk dengan nombor-nombor di tengah-tengah integer. Jadi, nombor-nombor dalam konteks ini ialah nombor asli. Kamu akan lihat dalam konteks yang lain di mana ia akan dihuraikan sebagai nombor asli. Dalam konteks ini, nombornya ialah 1, 2, 3, 4 dan sebagainya. Dan sememangnya, sudah tentu ada kesamaran tentang apa itu integer. Semua orang bersetuju dengan ini. Integer ialah, kamu boleh kaitkan dengan negatif, sebarang nombor negatif, negatif 3, negatif 2, negatif 1, 0, 1, 2, 3 dan kamu boleh teruskan ke arah positif. Jadi jika X ialah nombor bulat, bila ia disebut sebagai nombor bulat, mereka maksudkan bukan nombor negatif. Jadi apa set-set lain X miliki? Jadi jika ia ialah nombor bulat, ia merangkumi mana-mana nombor ini dan kesemua nombor-nombor ini juga merupakan integer. Jadi set nombor bulat dari konvensyen yang mereka gunakan berada dalam set ini yang merupakan subset kepada integer ini. Jadi kita tahu yang X merupakan integer. X juga merupakan integer. Ia bermaksud X ialah ahli dalam satu set. X juga merupakan ahli integer. Tetapi ia tidak akan menjadi ahli nombor asli atau sekurang-kurangnya sebagaimana mereka menentukannya. Kerana X juga boleh menjadi kosong. Kosong dianggap nombor bulat, tetapi jika X ialah kosong, ia tidak akan menjadi ahli kepada nombor-nombor asli. Jadi kita tidak boleh katakannya sebagai asli. Apa yang boleh kita katakan ialah ia memangnya integer dan ia sememangnya nombor nisbah. Kerana sebarang nombor bulat, kamu boleh bahagikannya dengan 1. Jadi X ialah ahli nombor nisbah. Dan sudah tentu ia juga ahli kepada nombor nyata yang merupakan set terbesar yang kita ketahui.